Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Hi guys, bertemu lagi dalam channel Cikgu Fazli Handsome. Okey, untuk video kali ini kita akan belajar bahagian yang kedua, bab 9 matematik tingkatan 2, laju dan pecutan. Okey, untuk video kali ini kita akan belajar bahagian B iaitu pecutan. Perkara pertama iaitu pecutan dan nyah pecutan. Okey, rumus bagi pecutan ialah laju akhir tolak laju awal perkan dengan masa. Okey, dan unit yang kita gunakan bagi pecutan sama ada kita boleh gunakan kilometer per jam-jam ataupun meter per saat-saat. Okey, ini bergantung kepada soalan. Okey, jenis. Okey, ada dua jenis pecutan. Yang pertama, kalau pecutan yang bernilai positif, kita panggil pecutan positif. Okey, manakala jika pecutan tu bernilai negatif, kita akan panggil sebagai nyah pecutan. Okey, contoh, hitung pecutan. Seekor harimau dalam keadaan pegun dan mencapai kelajuan 20 meter per saat dalam masa 6 saat. Okey, apa maksud pegun ni? Pegun ni bermaksud diam. Okey, ataupun tidak bergerak. Okey, pegun. Tidak pegun pula. Tidak bergerak. Tidak bergerak. Okey, so kita nak kira pecutan harimau ni. Okey, ini macam harimau ni kalau dia nampak rusa depan mata lah. Dia diam-diam, dia nampak rusa depan mata, dia pun nak kejar. Okey, so laju akhir. Okey, tolak laju awal. Tengok tu, Mara nak tulis. Okey, laju akhir. Okay, tolak laju awal bahagikan dengan masa. So laju akhirnya tadi berapa? Okay, 20 meter per saat. Okay, laju awal pegun. Pegun ni kosong. Okay, tak bergerak. So masa yang dia ambil ialah 6 saat. Okay, kita boleh gunakan kalkulator. Okay, 20 tolak kosong 20 lah. Okay, bahagikan dengan 6. Jawapannya ialah 3.33 meter per saat-saat. Okey, dah siap kira. Senang kan? Okey, yang kedua pula, soalan B. Daus menunggang motosikal dengan laju 20 meter per saat lalu ternampak polis. Beliau memperlahankan motosikalnya dan kendam dan berhenti dalam masa 4 saat. Okey, tak tahu kenapa Daus ni nampak polis, dia slowkan pula. Mungkin tak pakai helmet ke, tak bawa lesen ke dan sebagainya. Jadi tak kisahlah. Okey, so kita nak kira sekarang pecutan Daus ni. Okey, pecutan ni dia semakin berkurang ke semakin bertambah? Okey, kita menggunakan formula yang sama juga. Okey, ini 20 ni ialah laju awalnya. Okey, kemudian memperlahankan motosikal dan berhenti. So berhenti ialah laju awal. Ni ialah laju akhir. Okey, ni masa dia lah. Masa. So laju akhir tolak laju awal. So laju akhir ni kalau berhenti, of course lah kosong. So kosong tolakkan dengan 20 laju awal dia, perkan dengan 4 saat. Okey, jadi kosong tolak 20 akan dapat negatif. Negatif 20 bagikan dengan 4 akan dapat negatif 5 negatif 5 meter per saat-saat. Okey, ini dalam bentuk matematik. So kalau nak tulis nyah pecutan, bila nak tulis nyah pecutannya, so tanda negatif dah tak payah tulis. Okey, bila tulis dalam bentuk nyah pecutan, tanda negatif dah tak tulis. Okey, tapi dalam bentuk pengiraan, negatif mesti ada. Okey, bermaksud pecutannya bernilai negatif. Kerana apa? Dia punya pecutan semakin berkurang. Okey, yang kedua, penukaran unit. Contoh 1, tukarkan 500 km per jam-jam kepada meter per minit-minit. Okey, video yang lepas kita dah baca penukaran unit. Okey, kita ulang kaji balik. So, daripada kilometer tukar kepada meter. Okey, kilometer tukar pada meter, darabkan dengan 1000. Kalau patah balik pun kena bagikan dengan 1000. So kalau jam pula, masa pula, jam, minit,
saat. Okey, jam kepada minit darabkan dengan 60, minit kepada saat darabkan dengan 60. Kalau patah balik pun sama, saat kepada minit bahagikan dengan 60, minit kepada jam bahagikan dengan 60. Okey, sekarang kita nak tukar 500 km per jam. Jam kuasa 2 tukar kepada meter per minit. Okey, mula-mula. Okey, ni kilometer, nak tukar pada meter, darabkan dengan 1000. Okey, bermaksud 500 darabkan dengan 1000. Okey, bahagi ni jam. Jam ni ada 2 kali, bermaksud jam darab jam. Okey, jam darab jam bermaksud 60 darabkan dengan 60, 2 kalilah. So 60 darabkan dengan 60. Okey, so kita boleh kira menggunakan kalkulator. Okey, kita buat tanda kurungan 500 darabkan dengan 1000. Okey, per 6. Okey, buat tanda kurunganlah 60 darabkan dengan 60. Jawapannya ialah 100. Silap. Mana boleh macam ni? Ya, itulah. 138.89 meter per minit. Okey. So jawapannya itulah 138.89 meter per minit. Alright. Okey, seterusnya tengok contoh yang kedua. Alvin memandu kereta dengan laju 70 km per jam. Dia menambahkan kelajuan kereta kepada 100 km per jam dalam masa 30 minit. Hitung pecutan dalam yang pertama kilometer per jam. Okey, kat sini masalahnya ialah dia punya unit laju dalam unit kilometer per jam. Tapi masanya 30 minit. So, nak tukar masa daripada jam ke minit, minit ke jam. Okey, kita ulang kaji balik. Tadi dah buat juga kan? Okey, tak apa. Tak ada masalah. Tapi kat mana ni? Ha ni. Nak tukar jam kepada minit. Okey, jam pada minit darabkan dengan 60. Minit kepada jam bagikan dengan 60. Jadi bermaksud 30 minit nak tukarkan kepada jam kena bahagikan dengan 60. So 30 bagi 60, jawapannya ialah 0.5 jam. So sini ialah 0.5 jam. Okey, so pecutan ialah laju akhir. Okey, tolak laju awal bahagikan dengan masa. So laju akhir tadi 100, ni lah 100 yang laju akhir. Tolakkan laju awal, mula-mula buat kereta 70. Masanya ialah 0.5. Ok, kat sini kita boleh terus gunakan kalkulator. Kurungan 100 tolakkan dengan 70, tutup kurungan, tekan per, bagikan dengan 0.5, tekan sama dengan. Jawapannya ialah 60 km per jam. Okey, 60 km per jam. Okey, sekarang daripada jawapan dapat pada A ni, kita nak tukarkan unitnya kepada meter per minit. Ini pun tadi dah buat kan. So, kilometer nak tukar pada meter, darabkan dengan 1000. Kalau patah balik, bahagikan dengan 1000. So kat sini nak tukarkan kilometer kepada meter. So 60 darabkan dengan 1000 bahagi jam-jam nak tukar pada minit. So ada 2 kali jam kan. So bermaksud 60 kali 60. Okey, kita boleh terus menggunakan kalkulator. Cara yang sama juga, tekan tanda kurungan 60 darabkan dengan 1000 per 60 darabkan dengan 60. Jawapannya ialah 16.67 meter per minit. Okey, so kita dah selesai menjawab soalan contoh yang kedua.
Okey, penyelesaian masalah. Perkara yang ketiga, penyelesaian masalah. Contohnya Chen menunggang motosikal dari rumahnya ke bandar Keluang dengan perubahan laju 50 km per jam selama 40 minit. Perjalanan ke bandar Keluang mengambil masa kurang 20% berbanding dengan masa balik dengan perubahan laju yang sama. Hitungkan beza pecutan antara pergi dengan balik. Okey, so beza pecutan. Okey, pergi dengan balik. Pergi lain, baliknya pun lain juga dia punya pecutan dia. Okey, yang pertama kita nak kira pecutannya semasa pergi dulu. Okey, dia pergi ke bandar Keluang. Okey, pecutannya ialah okey, laju bahagikan dengan masa. Okey, sekarang masa ni dalam bentuk minit. Okey, nak tukar kepada jam. Okey, 40 minit nak tukarkan kepada jam. Okey, kena bagikan dengan 60. Okey, jangan lupalah. So, jam kepada minit kita buat lagi, tak ada masalah. Jam pada minit darabkan dengan 60, minit kepada jam bagikan dengan 60. Jadi 40 bahagikan 60, jawapannya 0.67 jam. Okey, pecutan, so lajunya 50 km bahagikan dengan 0.67. Okey, 50 bahagi 0.67, jawapannya ialah 74.63. Kita gunakan ambil dua tempat perpuluhan, kilometer per jam, jam. Okey, ini pecutan bagi pergi. Kemudian waktu balik pula. Okey, balik pula daripada bandar Keluang nak balik ke rumah. Dia kata dia ambil masa kurang 20%. Okey, bila kurang 20% bermaksud kita kena kira lah berapa pengurangan masa dia. So 20% bermaksud 20/100 darabkan, oh nanti dulu, terlupa please. Okey, kita kira masa dulu. Okey, masa lah, masa yang dia ambil. Okey, so dah kurang 20% darabkan dengan 0.67. Okey, tadi dapat 0.67. So 20/100 silap. 20/100 darabkan dengan 0.67. Okey, kita dapat jawapannya 0.134. So nak cari masa dia, kita kena tolakkanlah dengan masa yang mula-mula tadi. So masa yang diambil 0.67 tolakkan dengan 0.134. Okey, 0.67 tolakkan dengan 0.134. Jadi jawapannya 0.536 jam. So ini masa yang diambil untuk balik daripada Keluang, bandar Keluang ke rumahnya. So kita boleh kira pecutan dia. Okey, pecutannya sama dia kata. Okey, 50 juga. Cuma masa yang diambil 0.536. So kita kira guna kalkulator, 50 bahagikan dengan 0.536. Jawapannya ialah 93.28. Okey, sekarang kita nak kira apa dia kata soalannya? Beza pecutan. So yang ketiga kita nak kira beza pecutan. Okey. So beza pecutan di antara dia balik, okey, pecutan waktu balik dengan sepatu dia pergi. So balik tadi berapa dia punya pecutan? 93.28 tolakkan dengan yang dia pergi tadi 74.63. Okey, kita kira guna kalkulator, 93.28 tolakkan dengan 74.63. Jawapannya ialah 18.65 kilometer per jam, jam. Okey, so kita dah siap. Okey, mempelajari bab yang ke-9, laju dan pecutan. Okey, seperti biasa, jangan lupa subscribe channel Telegram saya, okey, Cikgu Fazli Handsome, untuk mendapatkan nota-nota yang saya gunakan dalam video saya. Dan yang paling penting sekali, jangan lupa subscribe channel YouTube saya, Cikgu Fazli Handsome. Okey, so kita berjumpa lagi untuk video yang akan datang. Bye.